Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, daripada pernikahan Tuan Sabri dan Puan Ardini Angeline Tan baru-baru ini, banyak yang dapat kita pelajari tentang hukum hakam pernikahan dalam Islam. Antaranya, urusan ijab dan kabul amatlah mudah, di mana pengantin lelaki tidak perlu terlebih dahulu membaca surah Al-Fatihah, mengucap 2 kalimah syahadah, beristighfar dan menjawab soalan-soalan fardu ain. Juga tidak ada syarat mesti bersambungan antara ijab dan kabul. Tidak perlu berjabat tangan dan tidak perlu melafazkan kabul dengan satu nafas. Juga bagi yang bermazhab Asy-Syafi'i, cukup untuk dia menjawab, saya terima nikahnya. Sementara bagi yang tidak mengikat dirinya dengan mazhab Asy-Syafi'i, cukup untuk dia menjawab, saya terima. Tidak perlu menjawab kabul dengan lafaz yang panjang, sebiji-sebiji, sebagaimana lafaz ijab yang disebut oleh wali atau juru nikah. Semua kemudahan ini bukan sahaja selari dengan sunnah Rasulullah SAW dan roh Islam, tetapi juga dapat menjadikan urusan ijab kabul satu pengalaman yang manis kepada pasangan pengantin. Namun, di sana ada segelintir yang beranggapan pernikahan mereka berdua adalah tidak sah dan mereka berdua hidup dalam keadaan zina atau sama dengan zina. Macam mana tu? Yang membuat tuduhan ini ialah Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Setelah ajakan beliau agar pernikahan itu dilakukan semula, diulang semula, tidak diterima oleh mana-mana pihak. Beliau mengemukakan solusi kepada pasangan pengantin terbabit agar mereka menikahi diri mereka sendiri. Jangan terkejut ya. Beliau mengesyorkan agar Puan Ardini menikahkan dirinya sendiri dengan Tuan Sabri dengan dipersaksikan oleh 2 orang saksi berdasarkan satu pandangan dalam mazhab Hanafi. Ini adalah satu solusi yang mengeruhkan keadaan. Bukan keadaan pengantin, tetapi keadaan Tuan ataupun Syekh Nuruddin sendiri dan bakal membawa mudarat yang besar kepada umat Islam. Oleh itu, saya mengambil kesempatan ini untuk menerangkan lebih lanjut tentang kesalahan pandangan yang menyatakan wanita boleh menikahi dirinya sendiri, lengkap dengan dalil-dalilnya. Sebelum itu, saya akan mainkan potongan video terbabit di mana Syekh memberikan cadangan atau solusi tersebut. Ia berulang sebanyak 3 kali dalam satu majlis yang sama. Berarti Syekh bukan tersalah cakap, bukan tersasul cakap, tetapi memang memaksudkan sedemikian. Link bagi video penuh dalam kotak description. Ayuh kita tonton video pertama. Jadi mudah, solusi yang paling mudah ikut mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi, perempuan boleh mengawinkan diri pribadi sendiri dengan Cik Sabri. Jadi si pengantin perempuan detik ini juga boleh. Ini rekaman atau live. Jadi detik ini juga boleh. Cik Sabri Yunus, aku nikahkan diri aku kepada Cik Sabri dengan mas kawin seuntai cincin. Jadi kata Cik Sabri, saya terima akad kamu dengan mas kawin yang disebutkan. Ada 2 orang saksi, selesai masalah. Kita tutup pembukuan. Kita selamat dunia akhirat. Tak ada orang yang mengotak-atik Cik Sabri dalam pernikahannya. Okey, itu tadi potongan pertama. Seterusnya, beliau ulang lagi, siap beri tunjuk ajar kepada para hadirin bagaimana melaksanakannya. Solusi yang Habib sarankan tadi itu sangat mudah. Kalian berdua, kalau belum tahu pun, Habib bagi tahu kan, dalam mazhab Hanafi, perempuan boleh menikahkan diri pribadi dia sendiri. Kita sama-sama Melayu sekarang. Jadi, istri mengatakan, abang, Bang Sabri Yunus, aku nikahkan diri aku dengan abang, dengan mas kawinnya RM1 saja, cukup. Hanafi. Mazhab Hanafi. Buat langsung sekarang. Tadi 2 orang saksi cukup. Tak payah pergi Perlis. Duduk di Kelantan saja. Duduk di rumah. Di rumah tak payah kemana-mana. Bagi 2 orang teman, saksikan. Jadi, Cik pengantin perempuan katakan, Cik Sabri, aku nikahkan diri aku dengan Cik Sabri dengan mas kawinnya RM3. Tunai. Kalau nak kasih tunai. Dengan mas kawinnya RM3. Kata Cik Sabri,
Aku terima nikahnya awak dengan mas kawin yang disebutkan. Selesai. Selamat pernikahan kalian berdua. Dua saksi lah. Dua saksi. Dua saksi yang siqah. Dua saksi yang siqah. Selamat, dan kita tutup pembukuan. Abi minta maaf. InsyaAllah tanggung jawab Abi di hadapan Allah dah selesai. Kita berjumpa nanti di akhirat kalau nak dipermasalahkan juga. Okey, potongan ketiga pula beliau ulangi lagi, siap dengan doa kepada pasangan pengantin setelah pengantin itu menikahkan diri mereka sendiri, ya. Okey, mudah-mudahan hari ini juga berlangsung dan kami ucapkan selamatannya dan dapat disabri dengan pasangan, dapat turi yang salihah, dapat anak yang soleh dan dapat anak cucu yang ramai dan baik. Dengar ini semuanya mengaminkan. Dapat pasangan yang setia, bakti dan taat. Dan juga kepada pengantin pesan saya, sekarang kamu sudah punya tanggung jawab. Ya, dengan tanggung jawab yang memang nampak kelihatan membebankan, tapi jaminannya itu adalah surga daripada Allah. Baik, kita sama-sama telah pun menontonnya. Ayuh kita bahas perkara ini bersama dalil-dalilnya. Jumhur atau majoriti ulama mensyaratkan wali dalam pernikahan. Dalam arti kata lain, wanita tidak boleh menikahkan dirinya sendiri tetapi dinikahkan oleh walinya. Antara dalil jumhur ialah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dalam sunannya. Hadis nombor 2085 dengan darjah yang dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la nikaha illa biwaliyin. Pendek, tepat, padu. La nikaha illa biwaliyin. Maksudnya, tiada pernikahan kecuali dengan wali. Dalam hadis yang kedua, hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya, hadis nombor 1102 dengan darjah yang dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyuma imra'atin nakahas bi ghairi izni waliyiha fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun. Maksudnya, mana-mana wanita yang bernikah tanpa izin walinya, maka pernikahan itu batal. Pernikahan itu batal, pernikahan itu batal. Baginda mengulanginya 3 kali. Ingat dia perkataan awal itu ayyuma imra'atin, mana-mana wanita. Sebab ini penting, saya akan terangkan kenapa ia penting kemudian nanti, ya. Baik. Setelah mengemukakan hadis ini, di bawah sekali, di hujung sekali, berkata Imam At-Tirmizi rahimahullah, wal amalu fi hadzal babi ala hadisin Nabi sallallahu alaihi wasallam la nikaha illa biwaliyin inda ahlil ilmi min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam minhum Umar bin Al-Khattab wa Ali bin Abi Talib wa Abdullah bin Abbas wa Abu Hurairah wa ghairuhum. Bermaksud dan telah beramal dalam bab ini atas hadis Nabi SAW, tidak ada pernikahan kecuali dengan wali oleh para ahli ilmu daripada kalangan para sahabat Nabi SAW. Antara mereka Umar bin Al-Khattab, Ali bin Abi Talib, Abdullah bin Abbas dan Abu Hurairah, dan selain mereka radhiyallahu anhum. Beliau berkata lagi, wahakaza ruwiya'an ba'di fuqaha'it tabi'ina annahum qalu la nikaha illa biwaliyin minhum Sa'id bin al-Musayyab wal Hasanul Basri wa Syurai wa Ibrahimun Nakha wa Ibrahim an-Nakhai wa Umar bin Abdul Aziz wa ghairuhum. Okey, beliau menyambung dan diriwayatkan juga daripada sebahagian para ahli fiqh daripada kalangan tabi'in. Antara mereka bahawasanya mereka berkata berdasarkan hadis tidak ada nikah melainkan dengan walinya. Di antaranya, maknanya ini adalah para fuqaha tabi'in yang juga berhujah dengan hadis tersebut, tidak ada pernikahan melainkan dengan wali. Di antara mereka Sa'id bin al-Musayyib wal Hasanul Basri, Hasan al-Basri, dan Syuraih dan Ibrahim an-Nakhai dan Umar bin Abdul Aziz
dan selain mereka. Beliau berkata lagi, wa bihaza yaqulu Sufyanus Tsauri wal Auza'i wa Abdullah bin Al-Mubarak wa Malik wa Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Dan inilah juga pendapat yang dipegang oleh Sufyan Ats-Tsauri wal Auza'i wa Abdullah bin Al-Mubarak dan Malik dan Syafi'i wa Ahmad dan Ishaq. Okey, jadi ringkasnya inilah pandangan jumhur daripada kalangan generasi salafus soleh, dan sebagaimana terang Imam An-Nawawi dalam kitab Majmu'-nya, ia juga adalah pandangan jumhur daripada kalangan khalaf. Jadi salaf dan khalaf, jumhur berpandangan wali itu wajib bagi pernikahan, wali di pihak wanita, ya. Baik, dalil ketiga ialah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah dalam sunannya, hadis nombor 1882 dengan darjah yang dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Hadis ini bagi fokus yang ekstra sebab ia ada kaitan dengan topik kita ni, ya. Baginda bersabda, la tuzawwijul mar'atul mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha fa inna zaniyata hiyallati tuzawwiju nafsaha. Bermaksud, okey, maksudnya seorang wanita tidak boleh menikahkan wanita lain, dan seorang wanita tidak boleh menikahkan dirinya sendiri. Okey, jadi dalam lafaz hadis ini sangat jelas dalam isu yang sedang kita bincang sekarang ini, yang ini sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, wala tuzawwijul mar'atu nafsaha. Seorang wanita tidak boleh menikahkan dirinya sendiri. Adapun lanjutan dalam lafaz hadis ini, dalam hadis yang sama tadi tu, ya, fa inna zaniyata hiyallati tuzawwiju nafsaha, yang bermaksud kerana sesungguhnya seorang penzina adalah wanita yang menikahkan dirinya sendiri. Syekh Al-Albani menilai lafaz yang akhir ini sebagai tidak sahih. Namun, bagi sesiapa yang enggan menerima penilaian Syekh Al-Albani, maka boleh saja menganggap tambahan ini sebagai sebahagian daripada hadis yang menjadi dalil ketiga. Maka demikianlah tiga dalil yang dijadikan dalil. Maaf ya. Demikianlah tiga hadis yang dijadikan dalil oleh jumhur ulama yang mensyaratkan wali dalam pernikahan. Siapakah yang layak menjadi wali, itu adalah perbincangan berasingan yang tak sempat, tak sesuai saya hendak sentuh dalam video ini. Termasuk dalam pandangan jumhur ini, sebagaimana yang kita baca daripada kata-kata Imam At-Tirmizi tadi, ialah Imam Asy-Syafi'i rahimahullah dan mazhab Asy-Syafi'i. Okey, di samping pendapat jumhur, ada di kalangan mazhab Hanafi yang berpendapat wanita boleh menikahkan diri sendiri tanpa wali. Mereka berdalilkan hadis berikut yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya, hadis nombor 2310 daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Beliau berkata, ja'ati imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah inni qad wahabtu laka min nafsi. Faqala rajulun zawwijniha. Qala qad zawwajnakaha bima ma'aka minal Quran. Okey, maksudnya telah datang seorang wanita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku menyerahkan diriku kepadamu, yang ini untuk dinikahi sebagai isteri. Dalam riwayat lain, tak silap saya dalam Sunan Abu Daud, diterangkan bahawa Rasulullah mendiamkan sahaja tawaran wanita tersebut. Berarti baginda enggan menerimanya atau tidak berminat. Maka berkata seorang lelaki, nikahkanlah aku dengannya. Lalu Rasulullah berkata, aku nikahkan engkau dengannya dengan apa yang engkau miliki dari bacaan Al-Quran, yang ini sebagai mahar. Dalam lafaz hadis yang lain, dalam Sahih Bukhari ini pendek saja. Dalam lafaz hadis yang lain, Rasulullah bertanya terlebih dahulu, adakah kamu memiliki sesuatu sebagai mahar? Tanya itu, tanya ini, semua tak ada. Yang akhirnya, saya ada hafal beberapa surah, beberapa ayat Al-Quran. Maka dijadikanlah hafalannya itu sebagai mahar, ya.
Poin penting yang dijadikan dalil daripada hadis ini ya, berdasarkan hadis ini sebahagian daripada para fuqaha, para ulama mazhab Hanafi berhujah, wanita itu telah menawarkan dirinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa kehadiran walinya, sebab dalam hadis ini diterangkan beliau datang seorang saja, dan Rasulullah juga kemudiannya menikahkan seorang sahabat bersama wanita itu tanpa kehadiran walinya. Okey, kemudian para ulama dalam mazhab Hanafi juga berhujah sebagaimana wanita dibolehkan melakukan jual beli bersama akadnya, maka wanita juga boleh menikahkan dirinya sendiri dengan akadnya ya. Jadi sebagaimana wanita boleh nak berjual ke, nak membeli ke, dan kemudian dengan akad jual beli itu sebagaimana boleh dalam hal jual beli, maka dibolehkan juga dalam hal pernikahan. Kemudian para ulama dalam mazhab Hanafi juga berhujah, adapun hadis-hadis yang dijadikan dalil oleh jumhur, maka mereka menjawab bahawa hadis-hadis itu merujuk kepada wanita yang belum baligh, yang tidak waras, yang tidak mandiri, non independent, dan tidak merdeka. Okey, jumhur ulama menjawab balik bahawa hadis-hadis yang mensyaratkan wali yang kita baca tadi tu, 3 hadis tu adalah umum untuk semua wanita. Khasnya hadis yang menjadi dalil kedua yang daripada Sunnah At-Tirmizi tadi yang saya kata pay attention apa dia? Ayyuma imra'atin. Mana-mana wanita kan? Tu yang saya suruh tu. Jadi hadis ni Rasulullah menyebut mana-mana wanita. Tidak pula dibataskan kepada yang belum baligh ke, tidak waras ke, tidak mandiri ke, tidak merdeka ke. Tak ada semua tu ya. Jadi tiada petunjuk bahawa hadis-hadis ini hanya terbatas kepada wanita yang belum baligh, tidak waras, tidak mandiri atau tidak merdeka. Hadis-hadis yang mensyaratkan wali juga menunjukkan urusan pernikahan tidak sama dengan urusan jual beli, di mana urusan jual beli tiada yang mensyaratkan wali, sementara untuk urusan pernikahan terdapat dalil-dalil yang mensyaratkan wali. Jadi ini adalah satu analogi yang sebenarnya dianggap lemah. Sebab jual beli memang dibolehkan, diharuskan tanpa adanya dalil-dalil yang mensyaratkan adanya wali dalam urusan jual beli. Berbeza dalam urusan pernikahan, ada hadis-hadis yang secara jelas mensyaratkan wali bagi pernikahan ya. Adapun hadis Sahih Al-Bukhari tentang wanita yang menawarkan dirinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ia adalah kes khusus di mana Rasulullah boleh berperanan sebagai wali hakim. Sebab itulah kalau kita cermati hadis tersebut, Rasulullah kemudian menikahkan wanita itu dengan seorang lelaki lain dengan maha bacaan Al-Quran. Wanita itu tidak boleh sendiri-sendiri menikahkan dirinya dengan lelaki tersebut. Ataupun Rasulullah tak kata, engkau wanita, engkau nikahlah sendiri-sendiri lelaki itu, engkau lafazkanlah sendiri-sendiri lafaz ijab kabul semua. Tak ada ya. Rasulullah yang menikahkan. Jadi baginda bertindak sebagai wali hakim dalam kes ini ya. Baik, selain hadis-hadis yang saya bacakan tadi, terdapat juga beberapa ayat Quran dan hadis lain yang dijadikan dalil oleh masing-masing pihak. Namun ayat Quran dan hadis tersebut terbuka kepada beberapa tafsiran, panjang pula untuk saya jelaskan dalam video ini ya. Jadi itu dalil-dalil yang kiranya paling padu di kalangan mereka yang berkata mesti ada wali dengan yang berkata tak payah wali, wanita boleh nikahkan dirinya sendiri. Kesimpulannya, dalil-dalil yang mewajibkan wali adalah lebih kuat berbanding dalil-dalil yang tidak mewajibkan wali. Justru ini bukan sekadar pandangan jumhur berbanding pandangan minoriti, tetapi juga kekuatan dalil dan hujah ya. Jadi kita juga lihat dari sudut kekuatan dalil dan hujah, bukan sekadar jumhur ataupun minoriti. Selain itu, ada 2 perkara tambahan yang perlu diperhatikan. Pertama, kebolehan wanita menikahkan dirinya sendiri bukanlah kesepakatan dalam mazhab Hanafi. Sebab tu tadi saya sebut salah satu pandangan atau saya sebut di kalangan para ulama mazhab Hanafi. Kedua, para ulama Hanafiyah yang membolehkannya telah meletakkan beberapa syarat yang boleh dirujuk dalam kitab-kitab mereka. Saya tidak akan menjelaskan syarat-syarat itu di sini kerana sudah jelas pada dasarnya pendapat yang membolehkan wanita menikah
menikahkan dirinya sendiri adalah pendapat yang lemah lagi tertolak berdasarkan perbandingan dalil-dalilnya. Jadi jika foundationnya itu dah lemah, dah tertolak, tak payahlah pula saya nak jelaskan syarat-syaratnya tu. Okey, sebab the foundation on the very foundation that the opinion is built on is very weak. So we don't have to go to the final details, ya. Okey. Kembali kepada solusi yang dicadangkan oleh Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, saya ada beberapa kritikan. Pertama, para ahli ilmu sudah pun menyatakan pernikahan tersebut sah. Yang ini Tuan Sabri dan Puan Ardini. Maka terima sajalah bahawa anda berseorangan yang berkata ia tidak sah. Adalah lebih terhormat, lagi terpuji jika anda meralat pandangan anda yang awal itu daripada memberi solusi yang lebih memburukkan keadaan. Bukan memburukkan keadaan pengantin tu, tetapi memburukkan keadaan anda sendiri, wahai Syekh. Kedua, anda wahai Syekh, mendakwa pernikahan yang asal itu tidak sah kerana sebelum majlis akad nikah tersebut, pihak-pihak terbabit, mufti ke, saksi ke, pengantin ke, tidak mengisytiharkan bahawa mereka berpindah atau bertukar ke mazhab lain selain mazhab Asy-Syafi'i. Namun, apabila anda memberi solusi agar pengantin perempuan menikahkan semula dirinya saat ini juga, kita dengar dalam video tadi ya, saat ini juga, anda tidak meminta beliau, suami dan dua saksi terlebih dahulu mengisytiharkan pertukaran ke mazhab Hanafi. Ingat ya, kuliah Syekh tersebut disiarkan secara live pada Selasa 17 Oktober, kuliah duha. Jadi mungkin 9 pagi, 10 pagi, dan Syekh telah meminta pada saat ini juga, beliau sebut pada saat ini juga, agar pengantin wanita menikahkan semula dirinya dengan pengantin lelaki. Tanpa sebelum itu, anda meminta mereka, termasuklah dua saksi, bertukar ke mazhab Hanafi dalam urusan pernikahan tersebut. Maka hasilnya sama juga. Ia tidak sah berdasarkan kriteria yang anda sendiri tetapkan bagi pernikahan yang asal. Ketiga, sejak awal dalam isu ini anda berkeras dengan pandangan muktamad mazhab Asy-Syafi'i. Lalu kemudian kenapa diberikan solusi berdasarkan pandangan yang tidak muktamad dalam mazhab yang lain selain mazhab Asy-Syafi'i? Saya berkata tidak muktamad kerana isu wanita yang menikahkan dirinya sendiri bukanlah sesuatu yang disepakati di kalangan para ulama mazhab Hanafi. Adapun kami para pencinta sunnah, kami memang terbuka kepada pendapat pelbagai mazhab. Kami memang mempraktikkan talfiq antara mazhab. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu kami tidak sesuka hati mengambil sesuatu pandangan, melainkan terlebih dahulu kami mengkaji dalil dan hujah di sebaliknya. Oleh itu kami tidak mengamalkan pandangan yang membolehkan wanita menikahkan dirinya sendiri. Kritikan keempat, anda menolak pandangan jumhur yang berkata sah lafaz kabul oleh suami dengan sekadar berkata aku terima. Kini anda juga mengenepikan pandangan jumhur yang berkata tidak sah pernikahan tanpa wali. Demikian juga anda menyelisihi pandangan jumhur ahli ilmu di Malaysia yang berkata pernikahan tersebut adalah sah antara Tuan Sabri dan Puan Arini. Anda, wahai Syekh, ada masalah ke dengan pandangan jumhur? Dalam kuliah duha yang sama itu, anda mengkritik orang lain sebagai tidak mengikuti pandangan jumhur dalam beberapa perkara khilafiyah yang anda senaraikan dalam itu, tetapi anda sendiri tidak mengikuti pandangan jumhur. Ini namanya cakap tak serupa bikin, ya. Okey, kritikan kelima, seperti mana yang saya katakan tadi, isu ini bukan saja dilihat dari sudut jumhur atau tidak, tetapi juga dilihat dari sudut kekuatan dalil dan hujah. Dan dalam isu ini, kekuatan dalil dan hujah jelas memihak kepada pandangan yang mewajibkan wali bagi pihak perempuan dalam pernikahan. Apakah anda, wahai Syekh, tidak mampu menilai dan membandingkan antara dalil dan hujah? Apakah anda hanya bertaklid buta
Padahal taklid buta hanya dibolehkan bagi orang awam yang tersangat awam. Maksudnya, dengar ada satu pandangan, terus boleh pakai. Terus boleh diterima. Tanpa disemak terlebih dahulu dalil dan hujah di sebaliknya. Ini bukanlah satu sikap yang ilmiah. Apatah lagi sikap oleh seseorang yang dinobatkan sebagai syekh ataupun tuan guru. Sepatutnya anda menyimak, mengkaji dan ini adalah pandangan yang lemah ya. Baik, keenam, dalam rangka anda wahai syekh cuba memberi solusi kepada pengantin tersebut, anda sebenarnya telah membuka pintu kepada sesuatu yang sangat bahaya, mengeruhkan keadaan dan bakal membawa mudarat yang besar kepada umat Islam. Yang ini, apabila orang ramai yang menonton video anda itu, rakaman ataupun live anda itu, mula pakai solusi yang anda berikan itu untuk diri masing-masing, para wanita akan mula menikahkan diri mereka sendiri kepada lelaki pilihan masing-masing dan sekadar memanggil rakan-rakan pejabat untuk menjadi saksi. Para pelajar pusat pengajian tinggi pun akan mula bernikah sendiri-sendiri dengan menjadikan rakan-rakan sepengajian sebagai saksi. Padahal pernikahan seperti itu adalah tidak sah berdasarkan dalil-dalil yang mewajibkan wali sebagaimana yang telah saya jelaskan tadi, sebagaimana juga yang dipegang oleh jumhur. Maka anda, wahai Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari, telah membuka pintu zina kepada sekian ramai pasangan yang bernikah mengikut solusi yang anda berikan. Anda, wahai Syekh, menuduh satu pasangan yang sudah bernikah secara sah sebagai zina. Kemudian anda pula yang membuka pintu zina kepada puluhan, malah mungkin ratusan pasangan lain yang akan mengikuti solusi anda itu. Sebab bila mereka tonton, aku pun boleh apply juga. This applies to me also. Saya pun boleh juga kan. Moga-moga apa yang berlaku ini menjadi pengajaran kepada anda, wahai Syekh. Kepada para penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita memang ingin memudahkan pernikahan, tetapi kemudahan tersebut tetap berada di bawah naungan dalil-dalil Al-Quran dan As-Sunnah, bukan memudahkannya dengan pandangan yang lemah. Oleh itu, pernikahan tetap wajib dengan kehadiran wali di pihak pengantin perempuan, kehadiran dan persetujuan wali di pihak pengantin perempuan. Baiklah. Sehingga sini saja dahulu. Saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.